Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton. Jadi kembali lagi bersama aku, Iskandar Syukri dalam channel Buat Apa Je Tu. Okey, dah ramai yang request untuk aku buat comparison antara jam aku yang sekarang ni, iaitu Amazfit T-Rex, dengan yang sebanding dengannya. Jadi depan aku sekarang ni ada satu lagi jam daripada Amazfit. Kalau korang nak tahu jam apa dan korang nak tahu detail tentang jam ni, jom kita intro dulu. Okey, kembali lagi bersama aku Iskandar Syukri dalam channel Buat Apa Je Tu. Aku dah cuba sedaya upaya untuk dapatkan jam ni untuk korang semua yang dah banyak request dekat aku untuk buat comparison dengan jam aku Amazfit T-Rex ni. Jam Amazfit GTR ni, pada aku yang ni adalah jam yang boleh dikatakan hampir setara lah untuk dibuat perbandingan dengan jam Amazfit T-Rex aku. Sebab kalau jam-jam lain macam Stratos ataupun Huawei GT2, yang tu dia dah range lain, so aku tak nak ambil yang tu. Dan kalau buat comparison memang totally ada different. So that's why Amazfit GTR ada depan aku hari ni. Walau bagaimanapun, untuk video kali ni aku bukan nak buat comparison terus, tetapi video kali ni adalah sebagai selingan sahaja, sementara aku nak test apa fungsi lain yang ada pada jam ni lah. So aku boleh buat perbandingan yang lebih detail tentang jam ni dengan Amazfit T-Rex yang aku pakai sekarang ni. So aku akan bawa korang untuk walk through jam ni daripada segi luaran dan juga dalaman, supaya korang boleh nampak bila aku buat comparison nanti. Ok, sebelum kita mula dengan walk through semua fungsi yang ada pada jam ni, aku nak ambil kesempatan untuk bagi kredit kepada empunya jam ni. Terima kasih kepada Bro Nazri yang dah berbesar hati pinjamkan kepada saya jam ni. So, aku tak nak buang masa lagi. Jom kita tengok apa yang ada pada jam ni. Macam biasa, sebelum kita pergi tengok dalaman dia, kita akan tengok dulu luaran dia lah. First kali aku nak sebut tentang dia punya design lah. Design dia ni nampak agak classy jugalah, classy look juga. Sebab di mana dia macam lebih kepada untuk casual ataupun professional punya jam lah. Untuk tali ni, actually yang ni bukan tali asal lah. Tali asal dia kalau tak silap aku, dia gunakan leather lah ataupun kulit dan berwarna coklat. So dia akan match dengan dia punya jam lah yang nampak classy. Seterusnya untuk bahagian dia punya luaran untuk kualiti binaan dia, material dia, yang bahagian tepi frame dia ni menggunakan stainless steel. Kemudian di bahagian atas ni, sebahagian reference yang aku jumpa tu, dia katakan yang bahagian atas ni adalah seramik. Okey, seterusnya bahagian skrin pula. Untuk skrin, Amazfit GTR menggunakan Corning Gorilla Glass 3. Saiz skrin adalah 1.39 inci AMOLED display beresolusi 454x454 pixel. So untuk pixel dia agak tinggi lah. Okey, seterusnya aku nak ceritakan tentang dimensi dia lah. First kali, berat untuk jam ni, untuk siri stainless steel, yang ni adalah seberat 48 gram. Untuk ukuran badan jam ni pula ialah 47.2 kali dengan 47.2 dan ketebalannya adalah 10.7 mm lah. Jam dia agak tebal juga, tapi pada aku untuk saiz 47 mm ni dia lebih sesuai kepada lelaki lah. So kalau lelaki yang tangan style standard, bukan yang terlalu kurus, pada aku agak sesuai. Tapi kalau korang yang tangan kecil sekalipun, pada aku kalau korang selesa untuk pakai, it's up to you. Still boleh pakai, tak ada masalah. Kalau korang tak ada rasa yang janggal ataupun rasa terlalu berat, korang pakailah. Okay, so itu untuk luaran lah. Okey, seterusnya aku akan sentuh tentang ketahanan bateri. Jam Amazfit GTR didatangkan dengan lithium polymer bateri bersaiz 410 mAh. So that's mean dia agak besar juga untuk sebuah jam. Kemudian Amazfit dia claim jam ni boleh bertahan sehingga 24 hari ketahanan bateri untuk penggunaan biasa lah. Kemudian dia boleh bertahan sehingga 74 hari bagi penggunaan basic. So kalau korang gunakan basic mode ataupun power saving mode, korang boleh dapat sehingga 74 hari. So pada aku memang agak lama lah, dan korang perlukan masa yang lama untuk charge yang seterusnya. Kalau korang penggunaan biasa pun hampir sebulan. So berbaloi lah. So itu untuk bateri. Okey, untuk yang seterusnya aku akan sentuh tentang dia punya connectivity lah. Untuk jam Amazfit GTR, dia didatangkan dengan Bluetooth 5.0. So itu adalah dia punya Bluetooth. Kemudian connectivity yang kedua adalah daripada segi GPS. So untuk GPS dia didatangkan dengan GPS plus GLONASS lah. Jadi untuk kita yang duduk di Asia, GPS plus GLONASS ni memang sudah mencukupi. So dia punya connectivity untuk sambungan GPS boleh dikira accurate.
Okey, so itu daripada segi dia punya connectivity. Okey, seterusnya daripada segi water resistant pula, jam Amazfit GTR menerima rating IP68 dan juga 5 ATM lah. Untuk jam ni dia adalah kalis habuk dan juga kalis percikan air. Kemudian rating 5 ATM pula, maksudnya adalah dia bertahan sehingga 5 atmosfer lah. Amazfit GTR ni dia mampu untuk bertahan tekanan udara di sekelilingnya sehingga kedalaman 50 meter ke dalam air. Kalau korang nak bawa dia pergi berenang kat swimming pool ke, dekat sungai ke, should be no problem lah. So kalau korang nak bawa ke laut pun boleh, tak ada masalah. Untuk snorkeling ataupun korang pergi mandi biasa pun tak ada masalah sepatutnya lah. Okay, tapi itu semua kalau korang nak test atas risiko korang sendiri. Okay, aku je sebagai tahu yang ni adalah rating dia. Macam aku biasa sebut, untuk rating 5 ATM ni, selagi korang tak ada plan untuk scuba diving, should be no problem. So itu adalah untuk dia punya water resistant lah. Last sekali adalah tentang dia punya sensor. Yang pertama adalah ambient light sensor. Yang kedua adalah 6 axis accelerometer sensor. Yang ketiga adalah BioTracker PPG optical heart rate sensor. Yang keempat adalah geomagnetic sensor. Dan yang kelima adalah atmospheric pressure sensor ataupun barometer lah. Yang ni adalah untuk cek tekanan udara di sekeliling lah. Okay, so itu adalah barometer. So daripada segi sini aku dah nampak dah ada beberapa perbezaan. Untuk tahu lebih lanjut tentang perbezaan dia, korang kena tunggu video yang akan datang lah. Okay, so itu saja untuk sensor. So aku dah selesai daripada segi dia punya luaran. Okay, so sekarang ni aku akan bawa korang untuk tengok semua fungsi yang ada pada jam ni lah. Okay, sebelum aku start, aku terlupa nak highlight dekat tepi ni dia ada dua butang lah. So yang butang yang belah atas ni dia ada aksen merah sikit lah dekat bahagian tengah dia tu. Kemudian aku lupa nak sentuh bahagian belakang. Yang ni adalah menggunakan polymer lah ataupun plastik. Kemudian bahagian tengah ni dia ada sensor dia dan juga dua pin pengecasan. So itu sahajalah untuk dia punya luaran yang aku belum sentuh tadi. Seterusnya kita akan pergi dekat dalam pula, di mana kita akan pergi walkthrough semua fungsi yang ada pada jam ni lah. Ok, kalau korang dah ready, jom kita tengok apa yang ada dekat dalam pula. Ok, macam biasa kita akan mula dengan swipe daripada atas ke bawah. Ok, untuk swipe atas ke bawah macam biasa korang akan dibawa ke bahagian quick setting lah. So dekat sini korang akan dipaparkan dengan dia punya kadar bateri, connectivity dengan Bluetooth, kemudian ada cuaca, suhu dan juga tarikh dan hari lah. Ok, first kali di bahagian kiri adalah dia punya fungsi flashlight. So untuk back semula korang just perlu swipe daripada kiri ke kanan. So korang dah back kepada function yang sebelum dia lah. Seterusnya di bahagian bawah pula adalah yang gambar bateri ni adalah untuk power saving lah. Seterusnya adalah lock. So yang ni adalah untuk screen lock. So macam dia kata, kalau nak unlock dia adalah cara tekan saja mana-mana button. So seterusnya adalah DND. So do not disturb. So korang boleh set lah kalau korang nak. Dan yang atas sekali adalah fungsi brightness. So untuk jam ni dia boleh auto brightness lah. So kalau A ni menyala, maksudnya auto brightness dia on. Ok, so itu saja untuk brightness. Dan back, kalau aku swipe lagi daripada atas ke bawah, so dah tak ada apa-apa untuk bahagian atas. Untuk back korang boleh just swipe balik ke atas, ataupun korang boleh juga tekan button yang belah atas ni lah. So dia akan back kepada home. So yang kedua kita akan swipe daripada bawah ke atas. So untuk bawah ke atas ni dia terus masuk kepada fungsi-fungsi dia yang lain lah. Ok, first kali korang akan nampak dekat atas ni adalah status. So kalau aku klik sini, yang ni adalah status korang punya aktiviti hari ni lah. So dekat sini dia ada step, kemudian berapa jarak, berapa kilokalori burn, dan juga berapa kali sedentary reminder lah. Mungkin sebab ada gambar duduk dekat sini. Dan kalau aku klik bawah ni, ok, so betul lah yang ni adalah idle alert. So kita back balik. Dan itu adalah untuk status. Yang kedua adalah Pi. Pi ni pula adalah sistem yang dibangunkan untuk Amazfit sendiri lah. Okay, so yang ni dia nak tengok kita punya kadar aktiviti. Untuk Pi ni juga kalau korang nak tahu, dia hanya rekod untuk seminggu. So kalau korang boleh maintain 100 point Pi ni untuk seminggu, so that means korang adalah orang yang sihat dan korang adalah orang yang aktif. Ok, seterusnya adalah heart rate. So untuk heart rate kat sini, yang ni macam biasa, yang ni adalah untuk heart rate monitor saja. Kemudian bawah ni korang boleh nampak lah ada resting, ada heart rate zone. Ok, heart rate zone ni ada macam biasa, dia ada relax, light, intensive, aerobic, anaerobic, auto max. So yang lain-lain ni biasanya dia akan naik bila korang exercise lah. So itu untuk heart rate. So kalau korang
swipe ke mana-mana, tak ada apa-apa lah. Alright, so kita back. Kemudian adalah fungsi workout. Amazfit GTR ni didatangkan dengan 12 mode workout lah. So aku akan tunjuk dekat korang. First kali dia ada outdoor running, walking, outdoor cycling, treadmill, indoor cycling, open water swimming, pool swimming, elliptical trainer, climbing, trail running, skiing dan juga freestyle. Okay, so itu saja 12 dia punya fungsi workout. So itu saja untuk bahagian workout. Kemudian activities. Okay, untuk activities ni dia akan rekodkan semua aktiviti korang lah. So kalau korang dah ada workout, aktiviti korang tu akan direkodkan di sini. So korang boleh tengok lah. Okay, seterusnya adalah weather. So weather ni adalah ramalan cuaca. So dekat sini first kali kalau korang nak function ni available, korang kena connectkan jam korang dengan phone lah. So daripada situ dia akan update sama dengan phone korang. Dan dekat sini korang boleh swipe lagi, korang boleh scroll down. Okay, so dia ada humidity semua. Dan dia ada juga dekat sini masa terbit dan juga masa terbenam matahari. Kemudian dia ada upcoming weather lah. So dia ada forecast untuk 1 minggu terus, sebab dia connect dengan phone korang. So itu saja untuk bahagian weather. Next adalah music. So music macam biasa, yang ni adalah sekadar untuk control music di phone korang. Sebab jam ni dia tak ada speaker, dia tak ada mikrofon. So itu adalah bahagian music. Kemudian adalah notification. Kalau korang dah connect dengan phone korang, apa-apa notification yang korang setkan on, korang akan dapat pada jam korang dan korang boleh tengok lah. Semuanya korang tak boleh nak balas lah, sebab dia tak ada keyboard, tak ada apa. Untuk membalas message tu, korang bolehlah pergi dekat phone dan balas lah. So itu untuk notification. Kemudian korang juga boleh set alarm. Yang ni adalah alarm jam. Macam ni korang boleh set alarm dia bila masa dia sampai, jam ni akan vibrate. Okay, dia tak ada bunyi dia just vibrate sahaja. Okay, next adalah event reminder. Macam korang boleh tengok dekat sini, dekat dalam ni dia tak ada setting untuk set event reminder ni lah. Untuk setkan event ni, korang kena pergi dekat apps dia, iaitu Zap app. So dekat dalam tu baru korang boleh setkan dia punya reminder untuk apa-apa event lah. So itu adalah untuk event reminder. Seterusnya ialah more. Okay, untuk bahagian more ni dia ada beberapa fungsi lah. So first kali adalah kompas. Dia ada beberapa bintik dekat tepi ni. So mungkin ada setting lain. So aku try swipe Okay, so memang dia ada fungsi lain lah. So dekat sini dia ada air pressure sensor. Seterusnya kalau aku swipe lagi, alright, so dia pun ada altimeter jugalah. Kalau aku swipe lagi, okay, dah tak ada apa-apa dah. Back semula. Seterusnya dia ada timer. Okay, timer ni biasa, stopwatch biasa. Kemudian dia ada countdown. Dan last sekali dia ada find mobile, ataupun yang ni adalah find my phone lah. Okay, so itu sahaja untuk bahagian more. Seterusnya di bawah sekali adalah setting. First kali korang akan nampak ialah dia punya watch faces setting. Seterusnya ialah fungsi screen on duration. So next adalah quick start up. Okay, butang yang bahagian kanan bawah ni, yang ni adalah untuk dia punya quick start. So korang boleh create shortcut lah dekat button ni. So dekat sini korang boleh tengok lah ada beberapa fungsi untuk korang setkan sebagai shortcut. First kali dia ada status, dia ada heart rate. Yang default adalah workout. Seterusnya adalah weather, notifications, event reminder, alarm, kompas, countdown, timer, music, find mobile, ataupun korang disablekan pun boleh. So pada aku, untuk button yang ni, untuk setkan shortcut ni, better korang letakkan apa fungsi yang korang paling selalu guna lah. So macam dekat sini dia setkan workout. So once korang tekan button ni, dia akan terus pergi ke fungsi workout directly lah sebagai shortcut. Next ialah always on display. Last kali dia ada system. So yang system ni macam biasa, dia ada about, ada regulation, ataupun korang nak reboot jam korang, nak shutdown dan juga factory reset. Itu sahaja untuk bahagian ni. Kita dah cover untuk swipe atas dan swipe bawah lah. Ok, seterusnya kita move pula kepada swipe kiri dan kanan Ok, first kali kita mulakan dengan swipe ke kanan. Ok, dari kiri ke kanan, dekat sini korang akan nampak dia punya heart rate monitor. So yang ni dia akan paparkan heart rate monitor korang yang terkini. Dia akan paparkan juga korang punya resting heart rate. Kalau korang klik dekat atas ni, dia akan pergi dekat bahagian graf macam ni lah. So dekat sini juga korang boleh nampak heart rate monitor yang lebih detail. Kita swipe lagi daripada kiri ke kanan. So yang ni adalah korang punya step, berapa kilo carry dan juga jarak. Kemudian kalau korang klik, korang akan dibawa kepada detail yang macam tadi. Ok, so itu sahaja untuk bahagian ni. Kita back lagi.
Dan kita swipe lagi daripada kiri ke kanan. Dan kita kembali ke muka utama. Itu saja untuk swipe kiri ke kanan. Dan kalau korang swipe daripada kanan ke kiri pula, korang akan dibawa kepada fungsi yang sama saja. So sekarang ni aku dah tunjuk dah semua fungsi yang ada pada jam ni. Dan aku dah terangkan semualah. Aku harapkan apa yang aku terangkan hari ni dapat membantu korang dalam membuat pilihan lah. So itu saja untuk video kali ni. So kalau korang ada apa-apa komen, pertanyaan ke apa ke, korang boleh dropkan dekat bahagian komen kat bawah. Dan korang jangan lupa like, share dan subscribe channel Iskandar Syukri. Buat apa je tu. Dan kalau korang suka video-video daripada aku, korang mungkin boleh onkan butang loceng kat bawah supaya korang dapat tahu bila aku ada update video baru nanti. So kita akan berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Dan aku akan buat perbandingan pula tentang jam ni dan juga jam Amazfit T-Rex. Kita jumpa dalam video yang akan datang. Bye bye.